Saya seorang momok bekerja sama PKS, satu keluarga Senteri Berhad, karyawan anak bapa Senteri Berhad. Bos saya Anwar Ibrahim, bos Memini Ajisa. Bos hari ini bagi saya buat momok, tanya sama saya karun kajang boleh menang. Saya cakap bos mesti boleh menang, tapi ada dua orang hantu tadi belakang kaki bos. Bos cakap mana satu dua orang tadi kaki bos. Satu orang Ajmi, satu orang Karis. Ini dua orang tadi kaki bos. Bos cakap apa? Ini dua orang segi saya hantam belakang sama dia. Bos saya mana bagus. Depan belakang semua pun boleh. Buat wayang hantu pun boleh, gambar tipu pun boleh, tipu orang Malaysia pun boleh. Bos saya mana pandai. Sekarang okey, kita tak mau cerita banyak-banyak. Kita sekarang mau cari pesawat MH370. Alhamdulillah bismillahirrahmanirrahim. Nato Anwar Ibrahim Rasra Berhad Darah Masalah Cakam Alhamdulillah. Assalamualaikum. Okey. Ya, bos sudah dapat ini pesawat MH370. Dia lokasi arah Sungai Bukit Tampong, Pulau Pinang. Allah kazam. Minoto kaino sora kete, kyou jetsu takaku kagayakeba, tenchi no sei ni hajaratsu to Odolu Oyashima. Kami tiga sahabat nasib timbul tenggelam, susah hanya sekejap, senang pun tak lama. Sekarang mulai sehat berkat sabar di hati, meskipun naik meningkat dapat senjata yang sakti.